Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video, ayo kita tonton. Kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan. Penyakit dalam perut perutlah, buasir ya. Buasir uh, apa nama distrik dan yang lebih tinggi lagi daripada distrik tu apa nama? Harsa eh. Okay? macam-macam penyakit dalam perut ni, penyakit usus, penyakit apa kolon, itu sebenarnya disebabkan jin dan syaitan. Kita sangat takut kalau jin dan syaitan itu dalam perut, merusi sihir, merusi apa saja. Sebenarnya kalau jin dan syaitan dalam perut ni lagi mudah untuk kita mengatasi. Ada bahan, ada bahan yang boleh memusnahkan jin dan syaitan dalam perut. Apa dia? Pertama yang masin. Lagi masjid lagi baik Kedua yang masam Ketiga ialah bacaan-bacaan doa selawat Tiga ini dikombinasikan ya. Lalu diminum Misalnya apa yang saya gunakan Tiga biji limau Tiga biji limau nipis Yang besar yang tua ambil airnya Taruh di gelas Lalu masukkan garam halus Satu sudu besar Jangan takut Jangan pegang kata doktor Nanti darah tinggi Nanti BP awak meningkat Jangan takut Satu sudu besar Garam halus Lebih tak apa Kurang jangan Tambah lagi dengan air Doa Air Yasin Air apa-apa yang kita bacakan Ayat-ayat Masukkan sedikit Kita larutkan Terus kita minum boleh Sejukkan Dipersih sejuk Biar sejuk sedikit boleh Lagi bagus Minum Apa saja penyakit dalam perut insyaAllah Sakit-sakit dalam perut Distrik yang kita kata oh gastrik ini pantang yang masam. Kenapa gastrik tuan-tuan? Di dalam perut itu ada iblis, ada syaitan. Itulah. Itulah sebabnya penyakit gastrik ini doktor kata susah, ini susah, ini susah. Ramai orang peny menghidap penyakit gastrik, penyakit ini apa buasir. Boleh sembuh dengan itu. Seher Ada seorang hamba Allah doktor pakar. Dia tidak boleh buang air seperti orang ramai. Apa obat yang ada semua dah makan tapi dia tetap buang air terpaksa dikeluarkan satu-satu dengan jari kerana najisnya seperti tai kambing najis kambing tapi bila saya beri minum tapi saya tak paksa saya cuma bagi lima biji limau ha, ini doktor balik kalau percaya buat tak percaya jangan buat dia fikir-fikir-fikir dari siang sampai jam 12 malam dia buat minum satu jam kemudian dia buang air sekarang sembuh tuan-tuan ha, jadi itulah Ya, berbagai penyakit dalam perut Siapa-siapa ya, yang dia strik buat lah macam ni Insya Allah sembuh Jangan takut Jangan takut Sebab saya sendiri ya, Dua minggu lepas Saya makan dua kali ya. Ini saya istilahkan ALG Air Limau Dan garam ya. Dua hari berturut-turut Saya minum macam itu. Ya. Perut saya yang keras Saya tak ada selera makan Elok dua, dua, hari berturut-turut Minggu lepas hmm. Baiklah kita sudah pun mendengarnya ya. Jadi jangan terkejut Kalau terkejut tak apa Saya pun terkejut dengar ya. Sebab macam-macam penyakit perut. Okay, apa-apa penyakit perut, penyakit dalam perut disebabkan oleh jin dan syaitan. Bahkan ada satu statement, uh, Ustaz Dr. Jahid Sidik sebut apa? Dalam perut ada iblis. Ha, ada iblis syaitan. Okay. Para penonton yang dirahmati Allah, uh, saya yakin apabila anda dengar, saya dengar kita tak percaya benda ni. Kita kata ini karut-marut kan? Ha, tetapi di sana ada yang percaya. Sebab yang bercakap ni bukan calang-calang orang yang bercakap ni bukan doktor satu tapi doktor dua kali. Ha okey. Jadi ramai yang akan terikut ataupun percaya bahawa ada jin, syaitan, iblis dalam perut kita yang menyebabkan bukan penyakit yang biasa-biasa tetapi sebagainya serius ya seperti kolon ke apa semua tu yang beliau sebut. Dan a uh, bila mereka dengar macam ni mereka akan percaya dan mereka akan merawat dengan kaedah rawatan yang disebut oleh Dr. Jahid Sidik tulah. Ah limau, ke okay, garam, garam bukan sikit tau. Bukan secubit garam tapi garam satu sudu besar. Jangan kurang, lebih boleh, okay? Dan beliau maklum garam ni boleh menyebabkan uh, tekanan darah tinggi, high blood pressure, tapi beliau kata tak tak jangan percaya. Doktor cakap jangan percaya satu sudu besar penuh lebih boleh kurang jangan ha serius ni okey dan um saya pun tak tahu nak kata apa ya para penonton yang dirahmati Allah jin syaitan memang ada tapi kalau okey uh, kalau nak dikatakan mereka itulah penyebab kepada pelbagai penyakit perut yang kita manusia ni hadapi ia adalah sesuatu yang serius sebab manusia akan percaya dan apabila mereka benar-benar ada sesuatu penyakit dalam perut mereka tidak pergi jumpa doktor untuk mendapat rawatan tetapi mereka mengamalkan petua yang doktor Jahit Sidik ajarkan itu dan lambat laun apabila jadi serius baru nak pergi jumpa doktor kan dan doktor pun macam eh kenapa dah serius baru datang jumpa sebelum ni buat apa? Ah sebelum ni saya minum air limau dengan air garam kan dan kemudiannya statement yang jin iblis sebab sekarang ni bila dia sebut jin dan syaitan, itu dah salah dah tu. Sebab syaitan ialah sifat. Jin ialah makhluk. Okay, dia bukan jin dan syaitan. Tapi jin yang jahat. Yang sebab syaitan ni sifat, yang sifat yang mengajak manusia untuk derhaka kepada Allah. Yang mengajak manusia untuk memasuki neraka. Sifat itu boleh ada pada jin, boleh ada pada manusia. Bila sebut jin dan syaitan, salah kat situ. Nampaknya Ustaz Dr. Jahid Siddiq tak berapa tahu. Beza antara makhluk dan sifat makhluk. Sifat syaitan tu boleh ada pada jin, boleh ada pada manusia. Bila ada manusia yang kita dengar, kita lihat ajak untuk derhaka kepada Allah, ajak manusia ke ke arah neraka. Itu sebenarnya sifat syaitan yang ada pada manusia. Alright. So dia bukan jin dan syaitan tapi jin jahat dan uh, iblis. Iblis tu pun jin tapi jin yang telah derhaka pada Allah kan. Allah suruh sujud tak mau. Kemudian dia berazam nak ajak uh, bani Adam ni kita ni untuk ke neraka sama-sama dengan dia kan. Ha, okay. So dari sini pun dah, dah salah dah tu. Tapi yang seriusnya, macam-macam penyakit perut. Sebab bila kita penyakit perut, kita jumpa doktor, doktor pun akan ha, tanya kalau panas kat atas ni mungkin gastrik. Kalau macam naik kat atas, uh, sebut apa? GERD -E kan. Kalau ada yang lagi serius mungkin ultrasound, mungkin masuk kamera. Masuk kamera ke mulut ke, ke belakang ke, macam-macam rawatan lah kan. Tapi yang ini semudah semuanya disebabkan oleh jin dan syaitan dan ada iblis dalam perut. Okay? Hmm, saya rasa perlulah ada pihak berwajib yang menegur Dr. Jahid Siddiq ni sebab dah banyak dah statement dia sebenarnya. Yang saya pun telah buat video-video react kan. Uh, kita tak percaya, anda tak percaya tapi di sana ada yang percaya. Sebab yang cakap ni bukan calon-calon orang yang cakap ni tuan guru yang cakap ni syekh yang cakap ni pemimpin tarikat sekian-sekian Ha, tak silap saya juga AJK dalam Jakim dalam bahagian tasawuf ke apa ke. So, ada orang yang percaya. Dan kalau mereka ada sakit perut ke apa, mereka percaya. Sampai macam saya kata tadi, dah serius. Dah stage yang serius, baru pergi hospital. Doktor pun macam, eh kenapa sekarang baru datang kan? Macam dah hampir terlambat lah untuk buat. Ataupun mungkin boleh lagi kan? So, hmm, saya, I, am I am out of words orang putih katakan. I ran out of words to describe this kind of things ya yeah? sebab sebelum-sebelum ni pun macam-macam kan saya react kan. Yang ini ni pun hmm kemudian ya, alright. Kalau kita lihat video-video perubatan, um, tips-tips, petua-petua perubatan ataupun rawatan oleh Dr. Jahid Siddiq, beliau suka bawa kisah satu atau dua orang. Nampak sangat beliau ni tak tahu dalam bidang perubatan sebab dalam bidang perubatan, pengalaman experience of one person is not an evidence in the medical field. Uh, pengalaman satu orang dia bukannya dalil uh, bahawa itu adalah kaedah rawatan yang mujarab. Sam macam tadi dia cerita ada seorang si, doktor pakar pun boleh sakit perut apa semua tu kan. Tak pengalaman seorang tak tidak diambil kira. Saya pun mungkin ada sesuatu saya ambil sesuatu jadi baik. Lalu saya pun, oh inilah caranya. Tak, satu orang tak boleh. Okay? Mereka yang dalam bidang perubatan boleh confirmnya, boleh jelaskan dalam ruangan komen. So, pengalaman satu orang bukan dalil dalam bidang perubatan. Nampak sangat jahit sidik ni, dia tak tahu sebab tu. Baik video ini ataupun video-video rawatan beliau yang lain, petua-petua rawatan beliau yang lain, beliau suka cerita pengalaman satu orang, pengalaman dua orang. Kerana beliau beranggapan itu adalah dalil, itu adalah bukti kaedah rawatannya tu betul padahal tidak. Dan kita pun sebenarnya tak tahu kesahihan kisah itu pun kan. Jadi um, bagi saya perkara ini serius dan pihak berwajib Kementerian Kesihatan ke JAKIM sendiri ke perlulah menegur Dr. Jahid Sidik ni dengan banyaknya nak sebut karut-marut macam laser pula kan. Um, Okey. Baik. Jadi rawatannya kita jumpa doktor, okey. Dan sambil itu kita nak baca sebagaimana rukyah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Allahumma azhibil ba'sa rabban wasfi fa anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Kita tiup, kita sapu di perut. Sambil kita jumpa rawatan doktor, sambil itu kita rukah. itu cara yang betul. Dia kita bukan terus-terus nak kata ada jin, ada iblis dalam perut kita ni yang menyebabkan semua tu. Okey. Jadi uh, saya pun tak biar react panjang. Saya yakin para penonton pun tahu cuma saya punya concern yang saya ambil berat ialah saya tahu ada di kalangan orang yang akan percaya apa yang Dr. Jahid Sidik cakap dan mereka betul-betul buat cara tu. Okey dan bila dah tak sembuh, dah critical stage baru pergi hospital ataupun anak-anak bawa pergi hospital tapi macam dah terlewat. Padahal jika awal-awal dia pergi sebab mungkin kalau kolon boleh jadi apa? kolon kanser kan? Kalau pergi awal-awal ada the chances um, peluang untuk sembuh adalah lebih tinggi apabila pergi pada the later stage pada peringkat yang akhir bila sudah benar-benar mudarat ya. Baiklah, ha, demikian ulasan. Banyak nyamuk sini. <laughs> Demikianlah ulasan, react dan kritikan saya. Saya haraplah adalah pihak yang menegur dan juga membetulkan. Sebab kalau benda ni Dr. Jahid Sidik cakap di kalangan jemaahnya saja tanpa rakaman itu pun sudah cukup bahaya. Sebab di kalangan jemaah akan ada yang percaya bila ada sesuatu penyakit, baik penyakit perut ke penyakit apa ke akan ikut cara doktor jahit sikit. Bila dah serius, bila dah kritikal, bila dah uh, stage atau peringkat yang mudarat baru nak pergi hospital, macam dah tak ada peluang nak dirawat lagi ke apa ke kan. Padahal jika mereka pergi lebih awal ada peluang untuk merawat dan mendapat kesembuhan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. So saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh